pelancaran Telekung Solat edisi Emras daripada Air Manis. Keistimewaan Telekung Air Manis ni dia terus ada untuk dekat dagu. So mana sesuai untuk kalau kita pergi umrah haji, terus tak payah nak beli yang dalam asing, luar asing sebab dah terus lengkap. Okay. Dan keistimewaan daripada Telekung Air Manis ni, kain dia sangat sejuk. Kalau macam sekarang Nana dah dalam dah pakai jubah, kat luar dah pakai Telekung, masih selesa, masih sejuk. Bukan sebab kita dalam aircon. Kalau kita di tempat panas pun dia masih selesa sebab kain dia diperbuat daripada kain cotton Osaka. Telekung mini, membezakan Telekung mini dengan Telekung labo, Telekung mini ni adalah sesuai untuk kegiatan yang lebih casual. Kita buat umrah tu, kita akan lebih rasa ringan. Sebab kadang-kadang kita buat umrah sepanjang hari kan. Lace ni, memang lace ni dia fleksibel. Dia akan memberi untuk keselesaan wajah muka, dan wajah muka yang agak besar pun dia boleh pakai. Jadi bila Dr. Joe ajak saya, saya tak tahu kenapa tiba-tiba saya keluarkan semua idea saya. Allah pilih. Itu istimewanya Emras. Idea untuk tudung ni dah hampir 2 tahun saya simpan dekat idea. Sebab saya memang saya nak buat untuk saya sendiri. Tapi saya dah hadiahkan pattern saya ni untuk Emras. Saya sangat teruja dengan Telekung sebab selama ni saya mencari Telekung putih yang tidak jarang. Jadi saya memang menghadapi masalah yang sangat besar mencari Telekung yang tidak jarang dan tak perlu berlapis-lapis. Betul-betul. Selalu saya beli Telekung, saya kena pergi jahit lagi untuk tambah bahagian dalam. Jadi saya tengok yang ini memang tak jarang, suka sangat, baguslah.